Schetti. Cosa? Zule di là. Rock and load. Sono tornati, c'è Mili là. Mili. Los Machinot, che bella cosa. Los Machinot play without employee. Be kicked. Sila. Anju. Pistoglio. Dea. Sampai begini lo. Enten. Mission failed. Tembak tu berhenti. Dia dah mak. Tak banyak. Tak pilih, tak guna sikit pun. Tolong air lagi tu. Dalam air. Grand kill. Dah lambat. Max shot. You buat video yang ni semua duduk kat base. Uy, yo! Thompson! Thompson! Kena dengan Thompson lah. Mission accomplished. Tak ada musi you. Jangan pandang tangan rendah. Teka lah. Good kill. Nice shot. Eh, kau tak ada orang. Dalam A lah. Dalam A. Betul lah Thompson ni. Belakang. Dia pedih ya? Dia pedih kita tak gila. Tengok gigi sapu ya. Bang lah, tank lah. Bang lah, dia kena lah bodoh. Nak buka api. Haa, tengok. Pak. Oh. Loh.
Mission failed. Aduh, lagi gue bagang-bagang. Nah, yang gila, saya bagang. Itu kan, Nat. Take no prisoners. Headshot. Double kill. Nice. Lalu, bangsa mana? Lain lagi. Mission accomplished. Headshot. Double kill. Excellent. A bomb has been planted. Oh no, back up. Datang ti. Belakang. Mission accomplished. Salon keluar. Oh, belum lagi tak. Operation is a go. Mission accomplished. Go away, set. What else, man? Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Get it. Set. Eh, yang masuk apa ni tadi kan? Mission accomplished. Rock and load. Mission failed. Planted.
Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole! Excellent. Grenade! Gas, gas, gas! Nice. Double kill. Nice. Yeah, dude. Dala A, dala A, dala A. Tapi tu joget tu dia juga ni shot. Apa dulu ni? Tak pergi kanan kot. Dia punya kepala kan dia statik. Mission failed. Wah. I got you. Prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Yeah, I must. Yeah. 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 Nice. Excellent. Dekat ni. Pas, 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 pas. Dah, mati, mati. Last kat tau. Gas, gas, gas. Ultra kill. Oh yeah. Black shot. Operation is a go. Bodoh pun tembun. Apa dia? Sekarang dia ni ada. Oscar. Dia pakai apa? Oscar. Accelerating that too. Tak ada banyak yang hidup. Sikit. Akak. Lebih koko, lebih koko. Mission accomplished. Nice. Alright. Kebatlah. Good kill. Rock and load. Grenade! Fire in the hole! Mission accomplished. Nice shot! Nice door. Dua. Rock and load. Wow. Headshot.
So, how's the last? Eh, dan anda harus dia. Apa lah you ni? Nasib baik yang lalu dan juga gaya plan kemilian. Lagi pun sebab baju dia tu nak dekat sama dengan dinding. Pakai baju apa? Pedihnya si Cho ni. Dia kat car, dia kat car. Si Cho, Cho. Dia pergi, dia dekat car. Dia pergi ke DBA, DBA. Double kill. Dia last. Nice. Black shot. Ka. Dia dekat ka. Satu. Mission accomplished. Just go play car. You want to do? Okay, just be careful. Last shot. Just stop. Any good? FG. Mantap. Yeah. Double kill. Headshot. Ultra kill. Excellent. Nice. Stop. Team victorious.